Baik, kita pergi kepada kitab yang berikutnya. Kita pergi pada kitab berikutnya, kitab Indahnya Masyarakat, macam yang kita sebutkan sebelum ni. Pada kuliah kita kali ini, kita akan bincang tentang, boleh kata tak berapa lama lagi kita akan menjalankan ibadah korban, kita ulang kaji, ulang kaji. Sebab daripada apa yang saya lihat, ada beberapa pertanyaan tentang sembelihan dan korban, ada juga. Bila kita buat sedikit kuliah fit korban, ada yang tanya, ada persoalan-persoalan yang popular. Apa dia kak? Korban boleh buat angkekah, boleh buat dalam sekeliling korban tak? Itu soalan popular tu kak. Tiap-tiap tahun kali dah terangkan pun tanya lagi. Kalau tak di sini, di sana. Kalau tak di sana, di sini. Ada je soalan tu. Jadi jawapannya tu memang dah ada dah. Tapi tak apa, kita lihat dulu kat sini. Sembelihan tu apa? Istihan sembelihan dalam bahasa Arab disebut sebagai zabihah. Zabihah tu adalah sembelihan. Maksud sembelihan ialah sembelihan binatang yang halal dimakan mengikut undang-undang syarak dan syarat tertentu. Sembelihan binatang yang halal dimakan. Apa binatang yang halal dimakan? Pertama-tamanya al-an'am. Al-an'am, binatang ternak, ternakan, lembu, kambing, kambing bibi, kerbau. Itu halal dimakan. Haiwan yang halal makan selainnya ayam. Ayam sensitif sekarang. Sensitif, ayam sensitif. Sampai ada orang kata tanam telur dalam tanah, esok dia keluar jadi pokok ayam nama dia. Esok dah besar pokok ayam tu, kita sebelah ayam, pokok ayam tu. Lihat kerana harga ayam tu mencanak-canak naik. Tu orang buat lauk, buat cerita, nak gambarkan betapa ayam tu satu yang sensitif sekarang, ayam ni. Jadi macam mana nak makan? Nak makan harga mahal, tak makan, itu yang ada. Dok, macam mana? Halal tak makan? Halal. Dok, tapi awak pandang pasti boleh? Cuma Nabi SAW tak makan dok. Wallahu a'lam. Baik. Berikut bulan-bulan syarat dan syarat tentu. Dia ada syarat dia. Kalau ayam tu halal dimakan, tapi kalau tak sembelih, peletok je. Boleh? Tak boleh. Ataupun sembelihan dia tak sempurna, halal tak dimakan ayam tu, ataupun haiwan tu, binatang tu tak halal. Contohnya kerbau kena langgar. Kerbau kena langgar terdampar tepi jalan, dah mati dah pun, boleh makan tak? Tak boleh, pasal dia dah jadi bangkai. Segala bangkai haram dimakan kecuali ikan dan haiwan-haiwan laut. Wallahu'alam. Baik. Hikmah disyariatkan sembelihan. Sembelihan dan bangkai merupakan dua istilah yang berbeza, iaitu hukum memakan bangkai adalah haram dan ia dikategorikan sebagai najis. Disebut dalam Al-Quran. Bangkai itu adalah haram dimakan. Haiwan yang tak disembelih sempurna haram dimakan. Wallahu'alam. Justeru sembelihan membezakan antara yang halal dan yang haram. Atau dalam arti kata lain, sembelihan dalam hukum syarak merupakan pembeza yang mutlak antara kedua-duanya. Itu buat daging halal haram ni sangat penting. Tak boleh kesampingkan, tak boleh kita anggap remeh benda ni. Sebab itu daging-daging yang datang dari luar negeri ni, kita pegawai-pegawai halal kita pergi sampai ke luar negeri tu, pergi cek tempat sembelihan tu macam mana cara sembelihan tu, ikut syarak ke tak ikut syarak. Wallahu'alam. Sebab benda-benda ni sangat penting.
Maknanya benda ni dia masuk dalam daging darah kita. Jaga. Wallahualam. Baik, yang ketiga, sembelihan merupakan menjamin kesihatan orang yang memakannya. Kerana ianya menyucikan binatang yang disembelih itu daripada darah. Dan yang seperti mana kita maklum, darah dikategorikan sebagai najis. Itu sembelihan darah keluar. Kita pun tengok kan, tuan-tuan pun biasa tengok eh, bila korban disembelih lembu tu, darah tu keluar kan, masuk ke ruang lir, apa, lubang darah tu, habis darah tu keluar kan. Jadi daging yang dimakan tu selamat daripada kuman. Kerana darah ni dia dikategorikan sebagai najis. Kalau dia berkumpul sekali dengan daging, boleh menyebabkan daging itu tidak selamat dimakan. Itu guna sembelihan tadi. Wallahualam. Kematian binatang dengan cara disekik atau dilanggar akan menyebabkan darah menjadi beku dalam tubuh haiwan tersebut dan boleh menyebabkan orang yang makan bangkai tersebut mendapat penyakit. Ini dibuat kajian. Kajian dibuat, bukan tak buat. Sebab itu kalau kita lihat mereka di barat atau di mana-mana lah yang non-muslim, kenapa mereka mendapat penyakit yang macam-macam? Sebab mereka makan, antara mereka makan daging yang tidak disembelih dengan cara yang betul. Darah tu ada tu dalam daging, daging binatang tu. Bila dia makan tu dia dapat penyakit kan. Wallahu'alam. Baik. Jenis-jenis sembelihan, sembelihan dibahagikan ke tiga bahagian. Pertamanya namanya az-zabhu ataupun az-zibhu, memotong batang leher sebelah atas haiwan yang boleh ditangkap oleh manusia untuk disembelih dengan syarat-syarat yang tertentu. Kemudian yang kedua an-nahru, yang kita sebut tadi kan, fasalli li rabbika wanhar. An-nahru, memotong batang leher sebelah bawah haiwan, dan cara ini disunatkan ketika menyembelih unta. Kan siapa pernah tengok sembelih unta tahulah. Sekarang senang, cari je dalam YouTube tu, tulis situ cara sembelih menyembelih unta, ada tunjuk kan cara sembelih unta tu. Kalau di Malaysia ni sebelum COVID itu ni, ada masjid-masjid dan surau-surau yang sembelih unta. Ada. Sekarang ni tak tahulah terkejap. Kita bau kembali kepada, hampir kembali kepada keadaan sebelum COVID. Hampir-hampir nak kira dalam fasa endemik. Walaupun katanya kes tu naik balik, tapi tak adalah macam nak sampai 12,000, 20,000 macam tahun lepas kan. 1,000 lebih, 2,000 sekejap lagi turun, besok turun balik kan. Maksudnya dan kalau kena pun mereka kena varian Omicron yang sebenarnya kalau betul-betul soal kesihat 3 hari dah sembuh lah. Kalau biasa-biasa kita orang lama ni seminggu lah. Dia tak kena menyelera dulu. Jadi tahun ni boleh dah sembelih macam biasa, boleh lah, tak ada masalah. Cuma kita jagalah, berhati-hati, itu saja. Dah selesai-selesai itu gunakan pembasmi kuman, cecair pembasmi kuman tu, balik mandi, mandi bersihkan tu pada kita, insyaAllah. Wallahualam. Baik. Kemudian al-aqr, sembelihan dilakukan secara darurat, ini terpaksa dengan cara mencederakan haiwan tertentu pada mana-mana bahagian badannya dengan kecederaan yang membawa kepada maut. Itu dia kan. Ada bagi kaedah stunning kan. Ini pun ada dibincangkan, boleh ke tak boleh kan. Dia tak sembelih, dia cederakan leher tu, tebukkan leher tu, keluarkan darah sampailah mati kan. Al-aqr juga ialah cara menyembelih binatang yang liar yang boleh dimakan dan tak boleh ditangkap oleh tuannya. Rasulullah SAW maklumnya, sungguhnya binatang-binatang ini memiliki sifat binatang.